Sebentar lagi akan kedengaran azan menandakan masuk waktu sembahyang Fardu Insya' bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. يا الله Tuhan yang telah mensyariatkan seruan azan dan sembahyang yang akan didirikan, kurniakanlah kepada Nabi Muhammad kedudukan yang tinggi dan terpuji yang telah engkau janjikan.